Alif. Alif. Hmm. Ba. Hmm. Ta. Ha. Sa. Sa. Ha. Lama Alif. Jim. Jim. Lama Alif. Ha. Ha. Lama Alif. Ho. Ho. Ha. Dal. Ha. Zal. Zal. Ha. Ro. Ha. Yal. Ha. Sin. Ha. Sin. Ha. Tengok sini. Sot. Ngantai. Sot. Sot. Ha, lagi. Dot. Ha. Ta. Ha. Ya. Ha. Awi. Ha. Awi. Ha. Win. Ha. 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 Ta. Ha. Kaf. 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 Penat. Lebih. Kaf. Kaf. Ta. Kap. Ta. Lam. Lam. Min. Min. Nun. Nun. Wow. Ha. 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 Lamalim. Ha. Amza. Ya. Ya. Ha. Assalamualaikum. Ha. Penat ke?